Ketibaan pesawat bagi pameran aero angkasa dan maritim antarabangsa Langkawi 5 2019 di Langkawi telah mencapai 90%. Hanya beberapa pesawat saja yang belum tiba di bumi mahsuri itu bagi pertunjukan dan pameran yang akan bermula Selasa ini. Pengurus Malaysia Airport Holding Berhad MAHB Langkawi, Jeffrey Ramli berkata, sempena 5 2019 kali ini, pihak MAHB turut menyediakan pesawat yang lebih besar untuk menampung peningkatan pelancong ke pulau ini. Seramai 10,000 penumpang sehari dijangka keluar masuk ke Langkawi melalui pintu lapangan terbang sepanjang pameran terbesar Asia Pasifik itu berlangsung berbanding 7,000 penumpang sehari pada hari biasa.